بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Baik, hari ini kita menyambung pengajian kita dalam kita menghayati akan makna daripada surah Al-Mulk, dan kita berada pada ayat kedua. Minggu lepas kita dah bincangkan ayat pertama, dan ayat pertama menerangkan tentang betapa berkatnya Allah Ta'ala dengan segala pemberian-pemberiannya kepada diri kita, dan juga tentang betapa Allah SWT itu menyebutkan Al-Quran bahawasanya surah Al-Mulk ni maksudnya kerajaan. Jadi dikatakan biyadihil mulk, di tangan Allah itu kerajaan. Maknanya apa? Di tangan ni, kalau kita dalam Quran ni, kalau kita jumpa perkataan-perkataan kalimah seperti biyadihi, di tangannya, kan, di tangannya, di genggamannya, ini bukan dan tak boleh dimasukkan sebagai pemahaman bahawasanya ini tangan, Tuhan ada tangan, tak boleh. Kita akan jumpa ayat sedemikian rupa yang mana ini lebih bersifat memberikan penerangan tentang kekuasaan Allah SWT. Ini kira dalam segi aspek bahasa lah, kan. Jadi bukan maksudnya ada tangan, tak. Ataupun setengah pemahaman yang silap ialah Tuhan ada tangan, tapi tangan dia tak macam tangan manusia. Tak boleh. Kan? Sebab Allah mengatakan laisa kamitslihi syai'. Kan, Allah ni tak sama langsung apa-apa pun keadaan dia dengan makhluk. Jadi maksud kat sini apa? Biyadihil mulk ialah dengan kekuasaan Allah SWT menguasai segala kerajaan. Segala pemerintahan, segala kerajaan. Maksudnya apa? Apa-apa yang menunjukkan kepada Allah SWT ini berkuasa atas segala sesuatu. Jadi minggu lepas kita mengatakan bahawasanya segala pemberian Allah SWT ini, kita belajar dua perkara. Bahawasanya kita telah dikurniakan sebagai manusia pelbagai pemberian daripada Allah SWT. Dan yang seterusnya bahawasanya Allah berkuasa atas segala sesuatu. Ya, jadi hari ini kita masuk pula tentang ayat kedua. Moga-moga kita dah hafal ayat yang kedua ni. Ayat ini, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ayat ini yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Siapa yang ni? Allah SWT. Balik pada Allah SWT. Yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya? Dan dia maha perkasa, maha pengampun. Jadi surah Al-Mulk ayat kedua. Jadi kita ada beberapa renungan untuk ayat-ayat ini. Jadi cara kita mengendalikan, sebab dia setengah jam saja, kan. Jadi kita ambil renungan-renungan untuk kita memberikan perhatian. Di sini dikatakan allazi khalaqal mauta wal haya. Jadi pertama Allah sebut yang ni Allah SWT yang menciptakan mati dan hidup. Maknanya mati dan hidup ni yang penting Allah menciptakan dia. Maknanya apa? Pengertiannya ialah Allah yang menciptakan segala sesuatu dan berkuasa ke atas segala sesuatu. Allah yang menciptakan segala sesuatu dan berkuasa atas segala sesuatu. Ini macam sama makna dengan yang kita pelajari minggu lepas. Biyadihil mulk. Sama juga ini, Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Ini penting, kan? Mati, hidup, Allah tentukan. Maknanya apa? Segala yang berkaitan dengan kematian dan kehidupan ni, daripada mula kita hidup sampai kita mati, itu semua Allah berkuasa atasnya. Kita tak ada suatu pun kuasa atas apa yang Allah tetapkan. Macam tadi kan, perbualan kan mak saya dengan Puan Linda, kan, tentang COVID. Kita dah ambil banyak langkah-langkah, kan, dah ambil pelbagai langkah untuk mencegah. Kan, tapi dapat menghalang tak? Kita dah ambil berapa banyak vaksin? Sampai 3, sampai 4. Banyak vaksin kita ambil. Itu hanya sarana. Itu hanya usaha kita. Tapi yang berkuasa atas ketentuannya itu Allah SWT. Allah yang tetapkan. Jadi kita dalam hidup ni yang diberi nilai atas kita adalah usaha, tapi tak diberi nilai atas hasil. Hasil tu urusan Allah SWT. Yang penting kita usaha. Jadi tak boleh kata aku dah ambil vaksin pun tak guna sebab tak sembuh pun. Tak, sebab kaedah kalimah itu kalimah yang batil. Sebab apa? Memang pun kalau ambil vaksin tak ada kesan. Tapi kenapa pula ada vaksin? Sebab Allah nak kasih kita pahala dari sebab usaha. Jadi kena faham, Allah berkuasa atas segala sesuatu.
Kan, jadi kita tak boleh merasakan bahawasanya kalau kita buat A, mesti dapat A. Tak boleh. Kan kalau kita buat A, Allah tentukan dapat B ke, C ke, D ke, itu hak Allah SWT. Jadi kita latih diri kita untuk meletakkan keyakinan bahawa Allah SWT itu berkuasa atas segala sesuatu. Ini penting dan ini adalah pengajaran paling penting. Kita baca dalam Al-Quran, ayat Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Banyak kali berulang. Allah berkuasa atas segala sesuatu. Kenapa diberi ayat ini diulang banyak kali dalam Al-Quran? Ialah supaya memberitahu pada kita, Allah ni yang menetapkan segala sesuatu. Jadi, kalau berlaku apa-apa dalam hidup kita ni, kena yakin bahawasanya Allah yang mendatangkan, Allah yang menciptakan, Allah yang mendatangkan, Allah yang menghasilkan, dan Allah juga yang maha mengetahui akan hikmahnya, dan Allah juga yang dapat menyelesaikan kemelut yang terhasil daripada apa yang Allah berikan pada diri kita. Jadi hidup kita ni selalu bersandar kepada Allah SWT. Jadi kalau kita tahu sesuatu dalam hidup kita ni semuanya tak akan berlaku melainkan dengan izin Allah SWT. Sebagaimana kita mengatakan, Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Kita selalu baca kan, Masya Allah. Kan Masya Allah maknanya apa? Segala sesuatu berlaku tu dengan izin Allah SWT. Masya Allahu kana. Segala sesuatu berlaku dengan sebab izin Allah SWT. Walam Masya Allah kana walam yasha' kan, dan segalanya yang Allah tak takdirkan tak berlaku. Wa ma lam yasha' lam yakun. Kalau takdirnya tak berlaku. Jadi kalau kita tahu benda tu berlaku semuanya daripada Allah Subhanahu taala, maka kita akan selalu berlapang dada. Menetapkan pada diri kita, ini dah tentuan Allah. Kalau Allah yang mendatangkan dan orang lain tak kena. Kadang-kadang kita dalam hidup kita ni, kenapa kita aja kena? Itu kalau kita tahu, itulah kuasa Allah. Yang menetapkan dalam 10 orang ni, kita kena. Atau lebih hebat lagi, dalam 100 orang tu, kita kena. Sebab para orang-orang yang dekat dengan Allah SWT. Kalau orang yang dekat dengan Allah SWT namanya apa? Muqarrabin. Mereka ni adalah orang, dia tak tengok hidup ni macam mana kita lihat. Kita selalu tanya kan, kenapa aku seorang kena, orang lain tak kena? Kenapa aku seorang je kena, orang lain tak kena? Kan? Dan kita pula suka kalau kita seorang saja kena kebaikan, orang lain tak kena. Kita rasa untung. Sebab dunia kan macam gitu. Kan kalau masuk cabutan bertuah, yang menang berapa orang bertuah je namanya bertuah. Bertuah kita kat dunia ni kita anggap bertuah ni dengan sebab apa kebaikan yang Allah berikan pada kita pada pandangan kita. Tapi orang yang dekat dengan Allah SWT, yang saya katakan muqarrabin tadi, ialah orang yang bila mana dia tak kisah. Benda baik, tak baik yang menimpa dirinya itu, dia anggap itu daripada Allah SWT. Dan kalau itu hanya kena pada dia, tak kena pada orang lain, itu sesuatu yang membahagiakan dia. Sebab apa? Sebab kullum min indillah. Segala sesuatu daripada Allah SWT, makna dia merasakan ini pemerhatian khusus Allah untuk diri dia. Kita boleh tak fikir macam itu? Contoh, kalau kita ni ditakdirkan dalam hidup kita ni, ada semua orang pergi bekerja. Kat tempat kerja kita ni, ada 500 orang. Kalau 500 orang pekerja, satu aja yang naik pangkat, biasa. Kan? Kata kita yang naik pangkat, 500 orang, kita seorang dinaikkan pangkat. Kita seorang dapat anugerah. Oh, kita rasa bagus kan? Kita bagus. Tapi orang yang dekat dengan Allah SWT, kalau ada 500 orang pekerja, dan dia seorang saja yang diturunkan pangkat, dia rasa bahagia. Kenapa dia rasa bahagia? Padahal dia kerja rajin. Padahal dia berusaha. Sebab dia kata, inilah tanda Allah beritahu kepada aku, perhatian Allah ni khusus hanya pada aku. Dalam 500 orang, dan kita ni antara orang yang terkenal memang rajin bekerja, tapi kita seorang aja kena turun pangkat tahun tu. Ataupun kita seorang aja tak naik pangkat. Orang yang kena macam gini, dia tak akan bising kalau dia dekat dengan Allah SWT. Sebab dia tahu, kenapa? Aku kerja rajin, aku tahu aku kerja rajin, dan bila Allah tetapkan sesuatu yang patutnya, hakikatnya, yang patutnya tak patut berlaku pada aku. Tapi berlaku, itulah tandanya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu, dan pemerhatian Allah tu khas untuk aku. Orang lain tak kena, aku seorang kena. Siapa yang boleh buat macam itu? Siapa yang boleh tetapkan dalam 500 orang tu, aku seorang yang tak dapat, bukan bos aku. Tak. Ada sesuatu kuasa yang menggerakkan dia. Apa? Allah Ta'ala. Jadi kalau kita ada sifat itu, akan menjadikan kita orang yang yakin. Orang yang yakin. Yakin maknanya apa? Yang semua ni pada Allah SWT, dan ini Allah datangkan pada kita, dan ini ada jalan penyelesaiannya. Sebab kalau Allah datangkan sesuatu pada kita, dia ini akan datang bersamanya hikmah dan penyelesaian. Ini yang manusia tak nampak, dan kita memang susah nak nampak benda ni. Tapi kalau orang dia ada kekuatan, kan dia akan fikir bahawasanya
Ini semua daripada Allah SWT, dan aku yakin Allah kalau datangkan sesuatu pada aku, ada hikmah dan penyelesaian. Cakap senang kan? Cakap senang. Tapi nak menghargainya, untuk mengamalkannya, bukan senang. Sebab doa Nabi untuk umatnya, Nabi doa apa? Ajar kita doa, Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an. Kan? Allahumma nas'aluka rizqan wasi'an wa yaqinan sadiqan. Kan, wa yaqinan sadiqan. Jadikan kepada kami ini keyakinan yang benar. Yakin gitu. Kita kadang yakin pada benda yang baik pada kita je, tapi tak pernah yakin tentang segala perkara yang datang pada kita, baik maupun buruk. Sebab rukun iman apa yang keenam? Menerima qada dan qadar Allah SWT, beriman dengan apa yang Allah tetapkan pada diri kita, yang baik maupun yang buruk. Itu baru orang yang sempurna iman. Jadi itu yang pertama. Allah ini yang menciptakan kematian dan kehidupan, Allah yang menciptakan. Dan kita pun faham ini juga, nanti kematian dan kehidupan ini berlaku dalam hidup kita, kita boleh terima. Terutama bab kematian. Dan mati itu perkara yang tak pernah dia menunggu keadaan yang biasa dengan manusia. Maknanya apa? Kita dengar orang sakit, meninggal. Kita dengar orang kemalangan, meninggal. Tapi kita juga tak boleh menafikan bahawasanya sebabkan Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan, tak mustahil juga orang yang sihat pun meninggal. Berapa banyak kita dengar orang yang dia ni sihat, walafiat, tak ada sakit, tak ada apa, dia meninggal sebelum orang yang lama dah sakit. Ada orang sakit bertahun-tahun. Seorang teman saya baru ziarah dia baru-baru ini, bapak dia, doktor beritahu kepada dia, harapan bapak engkau ni setahun saja akan sembuh. Tapi lepas itu selama 15 tahun bapak dia dalam keadaan tak meninggal. 15 tahun. Jaga. 15 tahun. Dalam masa 15 tahun tu berapa ramai orang yang sihat yang dia meninggal dunia. Jadi ini bukti bahawasanya Allah itu yang menciptakan kematian. Kematian yang Allah berikan kepada manusia itu, yang diberikan kepada manusia itu tak pernah menunggu jadual manusia itu sendiri. Takdirnya, kalau dah takdirnya kita mati, contoh hari ini hari Minggu, takdirnya kita mati hari Isnin, tak kira kalau takdirnya kita takdirkan meninggal hari Isnin pukul 3 petang. Maka pukul 3 petang tu tak tunggu kita sakit, 3 petang tak tunggu kita kemalangan. Kalau 3 petang takdirnya kita tengah makan kuih tat, waktu itulah kita mati, tangan kita ada kuih tat. Sebaik kuih tat rumah saya dah habis Ustaz, jadi tak adalah ada peluang mati dalam pegang kuih tat. Mungkin kuih makmur kot. Itu petang. Kita punya hikmah pertama, Allah menciptakan sesuatu. Hikmah kedua, kan, renungan kedua ialah perhatikan. Kita sekarang hidup kan? Hidup baru mati, betul tak? Tapi tengok Allah letak kat sini. Cantiknya Allah letak. Allazi khalaqal mauta wal haya. Allah yang menciptakan mati baru dan kehidupan. Perasan tak? Selalu hidup baru mati. Kan kita cakap hidup atau hidup baru mati. Kan? Tapi ini Allah menciptakan kematian baru kehidupan. Kenapa? Para ulama tadi mengatakan sebab kesan. Menyebut tentang kematian tu lebih menyentap jiwa untuk merenungkan tentang hakikat hidup. Kalau cakap hidup kemudian mati, tak asal apa-apa. Mati baru hidup. Kesannya lebih besar. Sebab mati adalah suatu hakikat yang tak ada satu orang pun boleh nafikan. Allah kata dalam Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap penyawa pasti hidup. Pasti. Kan? Jadi kita dalam hidup kita ni banyak beza pendapat tentang banyak perkara. Kita beza pendapat tentang satu perkara, contoh, lauk ni sedap ke tak sedap? Beza pendapat kita. Kita berbeza pendapat tentang agama. Ada orang yang anut agama ini, ada orang ikut anut agama itu. Hatta dalam agama kita pun beza pendapat. Contoh hadis sembahyang subuh, ada yang kata sunat baca kunut subuh, ada kata tak sunat. Ada kata tak perlu baca pun dan sebagainya. Ini beza pendapat. Kita beza pendapat juga nanti. Ada tak nanti waktu pukul 7 suku? Ada tak namanya solat sunat duha ataupun ada solat sunat isyraq? Ada tak? Ada, kita beza pendapat. Banyak benda kita beza pendapat. Kita beza pendapat pula nanti nak pergi jalan raya dengan suami kita. Nak pakai baju biru yang kita beli ke nak pakai baju tahun lepas kali hijau? Beza pendapat kita. Sebab nak pakai baju, kalau kita tak pakai hari ni, tak pakai lagi. Sebab minggu depan dah habis raya dah. Baik pakai sekarang. Yang lawan lepasnya tak ada orang tengok dah. Beza pendapat. Tapi kita semua tak ada beza pendapat bahawasanya mati itu pasti berlaku. Sama ada kita percaya ada Tuhan ataupun tak ada Tuhan, kita agama apa pun, mati pasti berlaku. Semua orang yakin tu, semua orang takkan gaduh pasal mati pasti berlaku.
Maknanya hebatnya kematian ni, dia tak dapat dinafikan. Dan kesan kematian pada diri kita ni satu yang kita boleh tak mau cakap. Cuba awak makan, nyari pergi ziarah hari raya, buat pasal kematian. Tinggal awak seorang kat meja tu. Duduk kat meja tu buat pasal kematian. Korang fikir-fikirlah kematian ni kalau berlaku pada kita. Tengah sibuk, tengah buat pasal raya, tengah bergosip, tengah bercerita kan dan sebagainya. Tentu kita kata, korang pernah fikir tak kalau kita mati macam mana? Mood jadi berubah. Mood jadi suram aja. Menunjuk tentang kematian. Sebab memang gitulah kematian. Nabi kata dalam sebuah hadis baginda, "Uzkuru hazimal lazat." Kan, ingatlah benda yang dia memutuskan kelazatan. Wa ma hazimul lazat ya Rasulullah. Benda apa kata sahabat yang memutuskan kelazatan? Nabi kata, al-maut. Kematian itu memutuskan kelazatan. Kematian tu buat kita rasa macam, ya Allah, kan? Dan sebagainya. Tapi itu benda yang Nabi SAW suruh kita banyak ingat. Banyak ingat kematian. Jadi itu. Dan kenapa letak kematian sebelum kehidupan? Supaya kita meletakkan, supaya mengajar kita, hakikat hidup itu hanya dapat tertunai dengan sebab kita mengingat kematian. Macam mana tu Ustaz? Kita ni orang Islam, kita beriman bahawasanya lepas kematian ada alam lain nanti kita. Ada alam kubur, ada alam mahsyar, ada titian sirat, ada syurga neraka. Bahkan kematian itu adalah permulaan kepada proses-proses yang menetapkan bahagia kita di akhirat. Gerbang akhirat, pintu akhirat itu adalah dengan apa? Kematian. Maknanya kita bila mati itu, kenapa bila kita mati ni ada macam-macam proses lah orang Islam ni kalau mati. Ada nak kena mandikan lah, nak kena kapankan lah, nak kena sembayangkan lah, nak kena tanam lah. Nak tanam pun ada macam-macam, kena menghadap kiblat lah, kena ikat dengan macam-macam kita proses berkaitan dengan kematian tu. Kenapa banyak proses? Sebab untuk melambangkan, mendidik kita bahawasanya proses yang penting sebenarnya hidup kita ni adalah bermula selepas kematian kita. Maknanya kita tengok bila orang mati tu ada ketakziman. Bagi setengah budaya kematian tu biasa saja. Hatta dalam setengah budaya tu kalau mati tu main judi pun boleh. Kan kemudian tunggu jenazah ni nak diturunkan ke nak diuruskan, main judi dan sebagainya. Sebagai setengah budaya memang gitulah kan kebiasaan mereka. Kan, tapi bagi budaya kita pula lain. Bila mati tu nampak ada suatu penghayatan yang luar biasa sangat tentang kematian ni. Kan, kita tengok kematian sebagai sesuatu yang luar biasalah. Kan, ada suatu kematian yang ada macam ada penghayatan. Ada kesyahduan, ada kesenduan, ada kesedihan yang mana menunjukkan pentingnya kematian itu. Nah, kenapa begitu letakkan kematian sebelum kehidupan dalam ayat ini? Supaya kita tahu nak hidup kita ni bermanfaat, bagus. Mendapat ridha Allah, mendapat kebahagiaan dunia akhirat ialah dengan banyak ingat mati. Bila kita letakkan paksi hidup kita tu pada kematian, kita jadi orang yang sentiasa nak buat kebaikan kat dunia ni. Sebab takut kalau mati anytime, kita dalam keadaan tak buat kebaikan. Jadi kita jadi orang yang hidup kita ni kita terdidik bahawasanya aku ni jangan jadi orang ni sama ada aku buat kebaikan atau jangan buat dosa. Moga-moga dengan sebab aku tengah buat kebaikan, Allah cabut nyawa aku dalam keadaan aku tengah buat kebaikan. Ataupun waktu aku tengah tak buat dosa, Allah cabut nyawa aku. Sebab hakikat hidup ini ialah, kaedahnya ialah, kalau tengah tak buat dosa, maknanya kita tetap dalam keadaan berpahala. Kan kalau selagi mana kita tak buat dosa, hakikatnya kita tetap dalam keadaan berpahala. Sebab perbuatan kita itu sedang menghindarkan kita daripada dosa. Contoh malam semalam kita tidur. Tidur awal. Tidur tu jadi pahala. Kenapa jadi pahala tidur tu? Sebab bila kita tidur, kita telah menafikan mata kita daripada berjaga dan lihat perkara-perkara yang haram. Tengok YouTube lah, tengok itu, tengok banyak perkara yang tak baik. Jadi bila kita tidur, tak tengok benda tu jadi pahala tidur kita tu. Syaratnya bangun subuh lah. Kan? Tapi gitu. Kalau kita tak letak kematian di depan mata kita, kita takkan menghargai kehidupan yang kita lalui. Jadi kita hidupnya jadi kita kalau contoh kerja. Kerja, kita ingat. Anytime bila aku kerja ni, Allah boleh cabut nyawa aku. Tak berani kita nak curi tulang. Tak berani kita nak pecah amanah. Tak berani kita nak ambil dan rampas hak orang, harta orang. Tak berani kita nak zalim pada orang kat tempat kerja. Kenapa? Sebab aku tak mau dicabut nyawa aku dalam keadaan aku tengah tak menunaikan amanah aku kepada Allah SWT.
Subhanahu Wa Taala. Itu penting kalau kita letak kematian. Sebab kita jangan tak boleh cakap, asal cakap pasal mati je Ustaz. Cakap pasal mati itu penting supaya kita ingat bahawasanya kita ni fungsi hidup tu untuk apa. Ada pertimbangan di belakang hari. Ada pertimbangan di belakang hari. Yang tak boleh sebab pasal mati tu mengeluh. Saya nak matilah aku ni. Mati lagi baik. Itu orang yang sebenarnya belum bersedia untuk mati. Sebab orang bila mana takut untuk hidup adalah orang yang takut untuk mati. Orang takut untuk hidup macam mana? Mati lagi baik. Itu orang yang takut untuk hidup. Tapi orang yang berguna ialah orang yang berani hidup kerana dengan sebab dia hidup itulah menjadi bekal untuk dia menghadap kematian. Jadi letakkan mati di depan mata kita supaya semua jadi baik. Semua jadi bersungguh-sungguh. Kan? Kemudian Nabi menyebut, cuba kita tengok para tabi'in, para sahabat Nabi SAW. Mereka menghadapi kematian dengan keadaan luar biasa. Tak macam kita. Kita kata pasal mati kan takut. Kan? Jadi kita cakap pasal mati dalam keadaan negatif. Para sahabat, saya kasih beberapa rentetan. Para sahabat, ya, contoh seorang bernama Salman Al-Farisi, sahabat Nabi SAW. Dia bila nak meninggal dunia, dia beritahu pada keluarganya, tinggalkan aku seorang. Tinggalkan aku seorang. Tengah waktu tengah ada sakit dan sebagainya, tinggalkan aku seorang. Isteri dia keluar daripada bilik rehat dia, tutup pintu, naik balik, tengok dan meninggal dunia. Mereka ada suatu perangai, sifat yang mana kematian itu suatu yang mereka tak takut sebab mereka telah bersedia untuk menghadapinya. Kan? Sayyidina Bilal bin Rabah. Kita kena Sayyidina Bilal kan. Pemanggil azan pertama dalam Islam. Beliau tu bila nak meninggal, semalam, sehari sebelum nak meninggal tu, dia suka sangat. Gembira sangat rasanya. Kenapa gembira sangat? Aku nak bertemu dengan Rasulullah, kekasihku Rasulullah SAW. Abu Bakar, aku nak dengan Abu Bakar Siddiq. Nak jumpa orang-orang yang aku sayangi. Kematian itu adalah perjumpaan. Kan sebab dengan setengah antaranya Imam Jalil Suyuti mengatakan, kematian itu adalah untuk bertemu roh-roh dengan yang terpisah dengan kita selamanya. Arwah mak kita, arwah kita. Kematian itu pertemuan. Bahkan ada riwayat mengatakan saling berziarah roh itu di alam kubur. Itu reality. Bahawasanya kematian itu dilihat dengan positif. Sebab apa? Dia menyerlahkan kebaikan dalam hidup kita. Sayyidina Uthman bin Affan, khalifah Islam yang ketiga, sahabat Nabi SAW, menantu Nabi juga. Beliau ni bila rumahnya dikepung oleh pemberontak nak bunuh dia, dia tengah baca Quran. Dia tahu pemberontak bila masuk mesti nak bunuh aku. Dia tak adalah nak lari ke, nak sembunyi ke, nak panik, tak. Sebab dia tengah baca Quran. Maka apa dia buat? Dia ketatkan seluar dia. Dia ikat ketat-ketat seluar dia, dia sambung baca Quran. Kenapa? Nanti orang pemberontak ni masuk, dia ragut aku, dia nak bunuh aku, takut aurat aku terselak. Kan? Jadi aku tengah nak baca Quran ni, tak apalah, aku ikat ketat-ketat, aku sambung baca Quran. Nak buat apa, buatlah. Mereka ada satu pandangan yang luar biasa tentang kematian. Yang maknanya satu yang didambakan. Jadi maknanya kematian itu satu yang kita bersedia menghadapinya. Tapi selagi mana kematian itu belum datang kepada kita, usahalah sebaik-baiknya untuk kehidupan ini. Gitu. Maknanya hidup ni berusaha sungguh-sungguh untuk hari kematian kita. Selagi mana belum tiba hari tersebut, bersungguh-sungguhlah kita. Bila datang kematian tersebut, redalah dengannya. Senang cakap, memang senang cakap. Kita doa supaya kita jadi orang yang boleh mengamalkan Al-Quran. Ayat ini ditutup dengan wahwal azizul ghafur. Dan dia Allah ini, apa dia kata kat sini? Maha perkasa, maha pengampun. Apa kaitan perkasa dengan pengampun? Kaitannya ialah rumusan daripada yang kita sebutkan tadi. Kan? Maha perkasa. Kalau kita yakin Allah tu maha perkasa dan kita menghadapi hidup, kan dikatakan walana blunakum. Dia kata sini apa? Dia akan mengujimu dengan kehidupan, akan mengujimu. Siapa di antara kamu lebih baik? Kan? Dikatakan ayat ini dikatakan yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Kita akan diuji. Kita akan diuji dalam kehidupan kita. Maka dikatakan di sini wahwal aziz, maha perkasa. Setiap kali kita menghadapi ujian dalam hidup, ketentuan Allah dalam hidup, yang setelah saya sebutkan tadi, dalam kehidupan kita, kita balik kepada Allah SWT yang maha perkasa. Perkasa maksudnya apa? Dialah yang boleh menyelesaikan masalah tersebut. Dialah sandaran paling utuh, paling kuat untuk diri kita. Jadi kita ni tak takut menghadapi hidup. Kenapa tak takut menghadapi hidup? Sebab ada Tuhan yang maha perkasa. Yang sentiasa memelihara kita. Yang sentiasa menjaga kita. Yang sentiasa menyelesaikan masalah untuk kita. Itu para sahabat. Mereka hidup ni tak pernah ada rasa buruk sangka Allah SWT. Sebab apa? Allah takkan sia-siakan mereka. Itu kita juga. Sebab kita mulakan solat kita nanti, subuh, kita baca apa? Allahu Akbar. Allah maha besar.
yang juga membawa makna nanti pada pengertian yang mana yang wahwal aziz, maknanya apa? Allah ni maha perkasa. Maka kita berani menghadapi hidup sementara menunggu kematian dengan sebab apa? Allah maha perkasa, Allah takkan sia-siakan kita. Sebagaimana Allah SWT waktu kita hidup ni, kita lahir tak tahu apa-apa pun. Allah akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Tak tahu apa-apa pun kita bila kita lahir dulu. Lemah, tak ada apa-apa kudrat dan kemampuan. Tapi gitu pun kita, Allah berikan kita rezeki sampai kita membesar sekarang. Kita jadi orang dewasa yang berkeluarga, yang ada keturunan, yang ada harta, yang ada kemampuan hidup. Kenapa? Sebab Allah tu maha perkasa memberikan kekuasaan kepada hamba-hambanya. Jangan sekali-sekali tak yakin dengan pemberian Allah SWT. Itu penting. Kita hidup ni kena ada sifat Allah ni maha berkuasa supaya kita dapat bersandar kepada kekuasaan Allah SWT. Tak pernah merasa lemah. Jadi orang Islam jangan pernah rasa lemah. Kemudian dikatakan apa kat sini? Maha pengampun. Hidup kita ini dalam menuju kematian akan sentiasa terdedah kepada dosa dan terjatuh kepada dosa dan kesilapan. Manusia, Allah kata dalam Quran, wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia itu lemah. Tapi kita jadi manusia, jangan pernah risau bila kita terjatuh pada dosa atau kesalahan kerana Allah itu maha pengampun. Jadi kita lihat gandingan ayat ini, gandingan perkataan wahwal azizul ghafur ni sangat indah, sangat luar biasa. Sebab apa? Mengajar kita dalam hidup supaya jadi berani. Jadi yakin menghadapi hidup. Selagi mana belum mati, yakin dan berani. Dan memberikan pengesahan dalam kita hidup ni akan buat kesilapan. Jangan takut. Bila kau dah buat silap, dah buat salah, Allah mengampunkan kau. Kita dalam menuju Allah SWT, kita akan buat kesilapan, buat kesalahan. Bila dah buat salah, minta ampun kepada Allah SWT sebab Allah Maha Pengampun. Kemudian balik kepada yakin pada keperkasaan Allah SWT. Hidup tu macam gitu, macam keadaan dua perkara ni. Kita hidup yakin dengan kuasa Allah SWT. Bila kita ada masa lemah, ada masa kita jatuh, ada masa kita silap, Allah Maha Pengampun. Minta pengampunan, kemudian sambung kekuatan kita dengan keperkasaan Allah SWT. Kemudian bila jatuh lagi, balik pada Allah. Hidup kita macam gitu sajalah. Sampai hari kita meninggal dunia. Moga-moga pengajaran perkongsian ini bermanfaat untuk hari ini. Ayat yang kedua. Jadi kita faham sekarang kenapa disebutkan kematian sebelum kehidupan. Kan Allah ni maha pencipta, dan kerana dia mencipta, kenapa kita kena yakin, dan bagaimana kita menjalani kehidupan dalam keadaan kita sentiasa yakin dengan keperkasaan Allah SWT yang menjaga kita dan memelihara kita, dan kita jadi orang yang sentiasa menjadi orang yang sentiasa menambahkan keampunan Allah SWT dalam kesilapan dan kekurangan kita. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.